Apapun Datuk Seri Mohd Najib memberi jaminan, Barisan Nasional tidak akan melaksanakan hukum hudud kerana tidak berpaksi kepada realiti di negara yang memiliki masyarakat berbilang kaum. Undang-undang hudud kita tidak akan laksanakan di Malaysia ini. Walaupun kita terima bahawa ini undang-undang Tuhan dan sebagai sebuah parti yang terdiri daripada orang Islam, kita terima hakikat ini bahawa inilah undang-undang Tuhan. Tetapi kalau kita nak laksanakan, ia mesti berpaksi kepada realiti. Kalau kita tanya pada para ulama, undang-undang Islam tu tidak boleh dilaksanakan melainkan kita ambil kira persekitaran dan realiti.